Terima kasih Kota Melaka, yang terima kasih Dato' Timbalan Yang di-Pertua. Saya boleh mengesahkan bahawa apabila pertama kali syarat-syarat, empat syarat-syarat itu dikenakan pada tahun 2020, pihak Lynas tidak mengemukakan sebarang rayuan dalam tempoh 30 hari seperti yang termaktub dalam Akta Pelesenan Tenaga Atom 1984. Memang tidak ada sebarang rayuan yang dikemukakan dalam tempoh 30 hari. Dan kenapa kita memberikan lanjutan 6 bulan? Kerana kita dimaklumkan bahawa fasiliti cracking and leaching di Australia, di Kalgoorlie, Australia itu tidak dapat disiapkan semasa pada bulan 7 Julai tahun ini. Maka kita mengambil kira rantaian supply chain, global supply chain, supaya tidak terjejas. Maka kita ambil satu keputusan supaya dia diberi lanjutan 6 bulan lagi. Tetapi lanjutan ini adalah mutamat, mengikut juga Seksyen 32-5, bahawa keputusan itu adalah mutamat dan tidak boleh diubah lagi. Sekian, terima kasih.